Orang awal percaya ambil caci pok. Bahiran kau macul orang gaya. Niat orang orang awal percaya tu jual. Indo potu cintang patah ilang pola dingge. Muka asing kemarik. Ini hilang tu neti dam prakasa mai guru. Ama potu kita lama baca. Muka cenggari ada. Adalah prakasa mulia. Potu baikkanana prakasa mai guru. Prakasa enggak guru. Awal jatuh benar. Enggak orang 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 prakasa entar jatuh benar. Biar enggak prakasa guru. Enna hilir nala barangnya. Ada orang bahiran kau macul orang gaya. Pulley arah kumpulan dingge. Ada satu Ayah pernah kumpulan juga, aduh pisah sih, pulley aru pisah sih, cahatan apa itu? Nelayan ini betul lah, nama ini pun jualan juga, orangnya polis selalu mandro. Ya, ni enggak madat tapi, abang kau jualan orang enggak pulley, ya na nampal lah, India orang na irkan mana kaya dikuri aici ya, ya ama Hindu kalau kau orang ini nelayan, ya na ramah kuil bermana malah arsa angkat dulu, Tirupati bermana, kuadia, ada itu dulu, Palani lu berana, ada itu dulu, Kenya berana, ada itu dulu, Tiruchendra berana, ada itu dulu, Puan ramah Hindu kare, anak wangi macam itu, awal itu skala sih purba, nama kau enggak dia, ni enggak, orang kau panjang berana terima, naik itu pergi. Ayah pun goil pun ada orang terima, aduh nak kerja. Yang lain kayu lautan kat mana nak kerja kita dengan mereka. Batu lah cerita. Nama mana nak kerja budi lah panatuk untuk baru kamera itu kerana, anda panam Hindu makhluk kebaran itu bentuk koran dengan nadi itu, anda kita nama guru perlu. Hindu ada yang beli kerana bermain orang lain itu, India awal perang Hindu makhluk kebaran itu bentuk itu kerana agak dah, adi yang perasaan di kondo lakukan ini awal makhluk turun di walau, ama aduk kulle serap kebaran itu, anda serap pun dah tanam walau, adak agak dah, ada sangat tiye yuduk tu peran, uru dewa maya orang ketuk bandar itu, aduk tanwai kunda swami, manisan al. Orang ada mudiyah tu, adakah anda kahani bandar tu? Indo owner ini kalau unduh kuna bandu mai liya, anda owner biaran na seperti urkono, ceria urkono mana bandama, Shiva Chandra kaciri ku boleh hadinge, ungul ku paraloka rajing kerja. Wahdu biar urka. Ah, Shiva Chandra kaciri boleh na paraloka kerja. Biar yang mana parra, adakah anda kelir? Yana yunda mangga pesna, yunda stronger kah? Ur hari culur, abur cikram biru beri. Nah, cikram biru beri, abun kapalah asa, ibu cikram biru beri. Yelai, mani edik kami itu utuh kuave matenda. Atten beri walau jual mandir itu utuh korada hilai. Yen nampun yen aku lai iran tu beri nanti kundur kara. Yara alu asik kau mudi adu. Anja wayi kunda rik padari wan badu allamal. Eh, wayi kunda matjor kuputiye yen danjare. Awan aman deru muda, awan aman deh jadu. Ini evan evan gumbar ini mana yang endami? Inge perlohum, inge perlohum, perloh kat deh, yar bantar kan? Inga apa cintu koi pelawar sih aiter? Aku surkut deh irkan ni, aku letter potara, ini lekarda sih potara. Nama tata mata aja lan cawam irkan gula, yar kau deh, ya tanti guru tala leh maple. Nana cintu koi ni aradul irkan mula, Devendra yang bunna aradul irkan, uarampi urusin hari terka, orang kau tiket bukpani jirke, segera mandir lan iwan aku tanti guru tana? Ille ye, tenne ye, mati mati suli kita dulu. Yang urie prasanggenggal, panak kara makal kalle, mel tertu sari kal kalle, anja ada kuli kipogan re, anja ada kuli kalukum. Dina seri ulai pe kadi yendu ulai tawar kup, padukar nairtala khadau ledu padukaran ay, awan uru moon mani nairam, inda yerai ay wana rendu manber kaga yeli me aga parisatu dha, yenuriya bealai, ini lundu nan macam ekulur, yilai, yerai makkal arri rendu dewi tay, ane jir kangle, dobarange, adikar lundu bealai, cido bunu ruaya, yernu ruaya bealai cido, adunan nu ruaya bealai kudut, inda erthala mande kaciri kekarangle, dhanan doro, inda makkal ki edeyan uru kudike winda maya nappane, ado kudukonan ayya bealam lile, ayya taruwa nade nambi gitu kuna, taruwa rai liya makal. Adalah alatan. Iwalau prasanggo, wong yang dikere, ha? Arputa mana yang reungdi? Arputa tu ninggal bunar rendu bunar kake. Anja adi parangur, anja mimi maris wadita. Anah alatan dewa kan niergal ini si dargal, urdi agerun dargal, urdi agerun dargal. Anja urdi bunar mana? Yaman oh prasang matran payra de. Ama pananggalu ta madamari birga, dehala kerek na madamari birga. Inggi adu padipukun na madamari birga. Unne kitar kandi madamari birga mana? Perlu aja, perlu. Orang naik liya, ama perlu. Ninggalan apa dah ni? Pula kini nallah berani, berlalu. Yelah, berdu nallah nallah maupun berdu. Pun ame ilah. Yelah berharap madam. Amai, madam ama ada boh pula berada ceri. Apa cerita? Apa cerita? Ada orang pahlang ganat orang itu dalam eh. Ama. Ada ane? Awalnya ke madam berisha. Iman ke madam berisiliya. Iman mari pergi. Dia apang garam kuail gula malah jutti pula itu biar wajirkan join bilingan ni. Iman maupun leh join bilingan ni. Eh, apa ni kupra deh? Iya. Yang beru Sulaiman set. Siapa ini? Kalau yang mana ni? Nah, for matras peram leh. Apa? Yang wife per mumtaz. Eh, ini mana share tu? Oh, gumtaz mati cah. Mati dah na. Ini mana share tu? Ya, apa dia na? Armuk jami, arukya jami amarra. Selat jami, jebas tiana boita. Ya iya, saundar rajje.
சௌஷா போயிட்டா, பால்சாமி பால் ராஜா போயிட்டா. இப்படி மரம் மாறி போறவனால என்ன பலன் உண்டு? இது மாற்றத்துக்குரிய இடமில்ல. இந்துவாக பிறந்தாய், இந்துவாக வாழு, இந்துவாக வாழ்கிறாய், இந்துவாக வாழு, அது உனக்கு வாழ்வின் சிறப்பு. இது வெறித்தனமல்ல, நம்முடைய வாழ்க்கையின் சரித்திரம். இதிலே கிடந்தவன் இதிலே வாழ வேண்டும், இதன் அற்புதத்தை உணர வேண்டும். இந்த உலகத்தில் இந்து மதத்தை போல் உயர்ந்த மதம் எதுவும் இல்லை, அதை மட்டும் ஞாபகம் வைத்துக் கொள்ளுங்கள். இவ்வளவு சிறப்புக்குரிய இறைவன் தெரியுமா நம்ம அப்பே? அவனை கேளுங்க மக்கா. சக்தி அன்னை சக்தி ஓதி சக்தியாகி ஆயிரத்தெட்டில் அலைகடற்குள்ள ஐயா வைகுண்டமாகி அங்கார